Roxan memburu hat-trick yang ketiga musim ini. Arif Aiman akhirnya. Selepas beberapa kali dia mencuba Aiman musim ini. Ya, gerakan yang brilian daripada pemain JDT. Berbunuh daripada kawasan bawah, membuat hantaran ke hadapan. Dan bola itu akhirnya dapat kepada Bangsa di kawasan menyerang. Dan memberikan kepada Enzo. Dan Enzo pula nampak Arif Aiman berada di kawasan yang betul, yang tepat untuk membuat percubaan. Dan satu jaringan yang mudah daripada Arif Aiman. Dan